Dia lepas cas, dia tak naik lah. Dia naik pun kalau tempo off. Charging port rosak. Jadi baru sah. Dia longgar. Cas. Dia tolak sikit, dia baru boleh cas. Charging port dekat apa? Charging port yang ni 80. Tapi Ah. boleh kena Shopee Pay ada. Boleh? Okey boleh. Buka tengok dulu lah. Tengok ada stok tak? Boleh. Tapi terpaksa lah kan saya tukar itu pun. Boleh lagi dah. Tak longgar dah. Okey, ada facas. Ini 40 je lah. Nanti kalau nak ganti tu charging port baru tambah.